Hai warga Kuala Lumpur, anda nak dapatkan koleksi telekong dan juga pakaian muslimah Bella Amara, anda boleh dapatkan di butik kami di Setapak Kuala Lumpur. Jom saya tunjukkan kat mana lokasi butik kami. Jom. Sekarang saya berada dekat Jalan Genting Kelang. Okey, so kita punya blok Metro 126 tu berada berhadapan dengan BHP. Dan butik Bella Amara Kuala Lumpur berada di tingkat 2. Dekat blok ni, anda akan nampak kopi lain hati dan Bella Amara berada di tingkat 2. Jom saya bawa anda ke butik. Shopping kat sini, saya ada free voucher nak bagi untuk anda. Anda hanya perlu klik link di bawah, lengkapkan borang dan tebus voucher anda. Jumpa anda nanti.